Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, selamat datang di Sifa Audio Network. Okay, dengar tak? Okay, kali ni sejak saya demam pada beberapa bulan yang lalu, saya ada demam teruk. Sejak tu saya ada, kalau dia memang dah ada tapak dekat sini, dia ada lendir lah setiap pagi. Jadi saya belum berbekam lagi. Sejak demam tu saya belum berbekam di bahagian dada lagi. Cuma saya konsisten dengan suplemen lah setiap pagi. Nanti insyaAllah ada masa saya akan berbekam. Okay. Sebenarnya bila untuk yang mengalami masalah lendir masih tak keluar lagi, dah lama, better kita bekam dan juga amalkan suplemen. Bekam tu untuk untuk bantu lendir-lendir yang lama menapak. Okey, yang suplemen ni adalah untuk longgarkan lendir-lendir yang dah bertapak dekat lang kita. Okey. Setiap pagi, okey, saya cuba dengar okey, ada rasa saya tadi dah keluarkan beberapa lendir saya waktu pagi, so dah kurang sikit lah. Okay, so sekarang ni saya nak ambil suplemen untuk terus tanpa menggunakan ubat batuk dan juga lelah. Sebab sebelum lelah better kita start. Okay, kalau dah lelah tu dah tak boleh maksudnya dah kena pergi refer pada doktor lah. Okay, ambil gas semua. Jadi sebelum kita kena attack lelah, masih dalam keadaan masih dalam semput dan batuk, kita boleh kawal lagi lah. Okay, bila dah lelah, terus better terus pergi ke emergency untuk dapatkan gas. Okay. Okay, sekarang ni saya untuk first step, saya akan ambil menggunakan pati delima. Okay, pati delima daripada produk Forever Living. Okay, pati delima plus dengan pati manggis. Okay, jadi di sini dia kaya dengan xanthan. So dia InsyaAllah pati delima ni dia mampu menghakis, okay, ataupun menanggalkan lendir-lendir yang melekat dekat dinding-dinding lang kita, okay, dari saluran pernafasan. InsyaAllah lah sebagai ikhtiar. Okay, so kita tuang sedikit saja dalam berapa ml, dalam 70 ml. Okay. Dan saya tambahkan dengan madu. So madu ni untuk membantu lagi melembutkan rasa mengurangkan rasa pedih lah, perit dekat kita punya lang. Okay, sikit saja dalam 2 sudu, dalam satu sudu kecil saja, tak sampai 1 sudu. Okay, kemudian dah larutkan. Saya menggunakan ambil omega, asam omega, okay, omega 3 dan 9 daripada Forever Living Products, yang diberi nama Artixi, okay. So saya ambil 1 biji dulu, 1 kapsul, okay. Okay, menggunakan omega 3 dan omega 9. So minum bismillah. Pomestin ni selain pada untuk pati delima ni yang diberikan nama pomestin, bukan saja untuk ketika kita batuk, ia juga sebenarnya elok untuk anti kanser. Okay, anti kanser kalau saya mengalami beberapa spot-spot di kulit yang mengalami sakit-sakit pada kulit, so dia mengurangkan rasa perit tersebut, insyaAllah. Dan omega 3 ni kita tahu dia elok untuk saluran darah kita. So mana ada saluran darah, insyaAllah elok menggunakan omega 3, termasuklah jantung. Okay. Okay, kemudian
kita sambung. Bila untuk step penjagaan, kalau masih lagi rasa masih ada lelah lagi, masih lagi ada lelah ataupun tak berapa kuat lagi, tak berapa keluar lagi, boleh mengamalkan bahan natural. Sebelum saya guna bekam, saya gunakan sebagai satu effort lagi. Nampak tak ada bunga cengkeh, bunga cengkeh kat sini. Bunga cengkeh saya gunakan 2 biji bunga cengkeh. Kemudian sedikit madu. Pada awal pagi sebelum breakfast saya amalkan pomesti ni dengan omega 3. Kemudian kalau sekiranya waktu tengah hari ataupun dah petang, so kita dah tak perlukan pomesti sangat. So kalau kita tengah ada rasa batuk lagi ataupun rasa semput lagi, kita boleh gunakan madu ataupun teh pun tak apa, asalkan campur dengan bunga cengkeh, bunga cengkeh dengan air suam. Jangan air sejuk sebab air suam elok untuk penanggalan dan day. Bismillahirrahmanirrahim. Buang lagi. Sedap je dengan cengkeh ni, sedap je. Kalau korang rasa macam korang pernah makan kuih-kuih daripada Kelantan yang ada cengkeh-cengkeh tu kan, lebih kurang rasa macam tu je lah. Kalau dengan madu, cengkeh ni elok dengan benda manis, memang sedap. So awal pagi amalkan, keluarkan waktu awal pagi kita keluarkan segala lendir dari saluran pernafasan kita untuk kesihatan sepanjang hari. InsyaAllah keluarkan segala lendir di pagi hari, InsyaAllah smooth dah sampai ke malam. Itu tips saya dari untuk menangani masalah semput dan batuk. Sebelum terjadinya lelah yang yang acute. Sekiranya dah lelah, dah tak perlukan bantuan pernafasan seperti masukkan gas semua, sila rujuk doktor, atau pergi terus ke emergency untuk dapatkan gas. Ini hanya untuk metod untuk ikhtiar sebagai mengurangkan risiko mendapatkan lelah tersebut. Itu saja tips dari saya, Sifu Alur Network, daripada Sifu Alur Zarina. Omega 3 pomesti iaitu pati 5 dan juga manggis dan juga madu. Madu plus dengan bunga cengkeh. Itu saja dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.